Okey, kepada sesiapa ada masalah supaya saya ni tak ada sorok belakang, ada satu cara ataupun satu teknik saya buat untuk dan mudah nak pakai. So, anda hanya perlu cari tukang-tukang pendekat, minta dia buat so ada cara dia untuk mudah lagi, maka gunalah cara dia. Okay, alright. Okay. Mudah untuk dibuat dan mudah untuk dipakai. Alright. Okay, ni bahagian hadapan. Alright. Lihat dulu bagaimana. Okay, masukkan ni ke bawah. Ini pula. Okay, di bahagian belakang anda perlu. Okay, ini yang di bahagian belakang. Okay, belakang je kena ada dua butir. Ini saya buat. Alright. Nampak? Nah, ini bahagian belakang. Okay, sama. Dia ada ni. Nampak? Itulah. Okay. Di bahagian belakang, jika awak nak ni tepi ni rapat di body saya, maka awak kena potong lah begini. Kalau awak kasih rapat, kira ada ruang di belakang ni, maka awak tak perlu potong seperti ini. Okey. Okey, ni bahagian rapat. Awak perlu buat seperti ni agar mudah nak pusing. Okey. Awak tengok nampak bata tengah-tengah tu, kat bawah kayu tu. Tu kena pulak bata kayu. So di atas ni dia perlu tebuk mengikut saiz kayu dan mengikut saiz lubang yang diingini lah. Okey. Jika awak berasa di tengah-tengah tak terpaku, okey. Paku tu fungsi dia untuk tak suri gerak. Tak suri gerak batas hok dalam. Seperti dengan bawah juga awak perlu paku ataupun pasang. Tapi di tengah-tengah ni awak perlu buat gini. Okey, ini contoh di bahagian belakang. Okey. Apa? Okey, ini untuk di bahagian belakang yang saya tunjuk. Okey. Kiri kanan dulu jika awak lihat itu untuk bilah ataupun di lantai bawah untuk ke. Okey. Okey. Ini contoh yang saya buat. Okey, ini adalah contoh di bahagian belakang sekali. Okey. Lubang ni untuk bilah. Ya. Fungsi hak ni untuk baik contohlah ni. Ni pelapis apabila awak masuk ke bawah ni. Okey, dia akan lekat gitu. Ya. Apabila pelapis masuk gitu, awak akak yang ni yang pulah dia masuk. Alright. Okey, cara pasang dia je hot belakang ni simple je. Contoh lah, di sini bahagian belakang. Okey, contoh. Okey. Bila
bagian depan ini Anda perlu masuk ke di pelapis